Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa abna'ihi wa azwajihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua rakan-rakan? Sama ada rakan-rakan yang berada di Facebook, rakan-rakan yang berada di Instagram, rakan-rakan yang berada di YouTube semua. Moga-moga kami doakan anda semua berada dalam keadaan sehat wal afiat dalam peliharaan Allah Subhanahu wa taala hendaknya. Okey, jadi sebelum saya teruskan lagi program kita, sebelum tu minta tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak, okey, belanja kami like dan juga tolong sharekan, kongsikan program Al-Furqan kita pada malam ini. Alhamdulillah ramai yang menunggu, ramai yang bermesej-mesej pada saya, bila nak mula ustaz, bila nak mula, bila pula nak mula. Ha, okey. Jadi alhamdulillah kita mula pada malam ini. Mungkin pada minggu-minggu lepas ada kita buat hari Sabtu petang, ada kita buat Sabtu malam, ada kita buat Ahad pagi, Ahad petang, Ahad malam. Pada hari ini kita buat malam, pukul 8:30. Mungkin ada terlewat sikit, mohon maaf, kami mohon maaf pada tuan-tuan dan semua. Okey, pada malam ini insya-Allah kita akan membaca surah An-Naba. Okey, sebelum tu saya alu-alukan kedatangan sahabat-sahabat daripada luar negara. Okey. Ashabil kiram min Saudi, kemudian min Al-Urduniyah Al-Hashimiyah fi Al-Madinatil Munawwarah. Dan juga sahabat-sahabat min Filipin, from Filipin, Singapura, Thailand, Indonesia, Aceh dan sebagainya. Terima kasih, syukran jazilan, syukrukum fi hadzal barnamij. Okey, terima kasih semua. Jangan lupa kongsi-kongsikan dan jangan lupa kita sama-sama share. Okey, sekejap aja kita bagi laluan kepada azan dulu, sebab rumah kami ni dekat dengan tempat sembahyang, tempat surau, tempat masjid dekat, jadi kita alu-alukan dulu, okey, berehat kejap. لا إله إلا الله محمد رسول الله رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Okey, kepada tuan-tuan yang bersama dengan kami, okey, terima kasih.
Kita berhenti sekejap tadi untuk menghormati seruan azan ya. Okey, kita mula dengan nasyid pembukaan kita. كلام قديم لا يمل سماعه تنزل قول وفعل ونياتي كلام قديم لا يمل سماع تنزع عن قول وفعل ونياتي ونياتي به أشتفي من كل داء ونور دليل القلب عند جال وحيراتي به أشتفي كل داء ونور دليل القلب عند جال فيا رب ما تعني بسر حروفي ونور بقلبي وسمعي ومقلاتي ومقلاتي وسهل وسهل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي والآل والصحابات كلام قديم لا تنزه عن قول وفعل ونياتي ونياتي. Okay, terima kasih. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak, ada yang bersama-sama dengan kami ikut ikut sama-sama kami nasyid kalamun qadim. Okay, kita malam ni kita akan sama-sama kita akan sama-sama berkongsi Tarannum Hijaz ya, Tarannum Hijaz ayat yang ke 25. Sama-sama boleh, yang mana yang ada mushaf, buka mushaf masing-masing. Okey, yang mana boleh tolong tulis komen tu, boleh tolong tulis. Saya dah tengah bercakap, dah nak bercakap, nak tulis lagi. Masing-masing kita ada apa nama, ketentuan masing-masing. Okey, boleh tulis komen di ruang komen tu, Tarannum Hijaz ayat 25. Sampai berapa saya pun belum tahu lagi. Kita baca dulu. Ya, kita baca dulu, dah habis baru kita tahu sampai ayat mana. Okey, cuma yang penting tuan-tuan, anak-anak semua follow kami, ikut kami. Okey. Okey, ayat 25. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
ikut. وغساقا جزاء وفاقا. Okay, satu, dua, mula. Illa ulang lagi. Satu, dua, mula. Illa hamiman wa ghassaqan jazaan wifaqa. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. Ulang lagi. Satu, dua, mula. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. إلا حميما وغساقا. Kita kak pula. Illa hamiman wa ghassaqan jazaan wifaqa. Okay, satu, dua, mula. Okay, satu, dua, mula. Illa hamiman wa wassaqan jazaan. Okay. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. Okay. أبرار. إلا حميما. إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. هي كلام تمام. Illa
إنهم كانوا لا يرجون حسابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا الله ترس Oke, Arifah. Illa hamimau wa ghassaqan jazaa wifaqa. Oke, terus Innahum kanu la yarjuna hisaba. Kasor ni. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Okay, semua sekali. Illa, okay, di rumah sama-sama eh. 1, 2, mula. Illa hamimau wa wassaqal jazau ribaqa. Terus وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا. Okay, 1, 2, mula. Okay, saya ulang daripada awal eh. Kita tengok, kita bedah taranum pula eh, bukan tajwid, kita bedah eh, kita bedah taranum. Illa hamimau, dengung ya, yeah, dengung. Illa hamimau wa ghassaqan qan, dengung. Jaza awifaqa. Okay, sekali lagi. Kata teka amat Abu Ashraf ambil air. Macam dah tinggi sikit tak apa lah. Okay, sambung balik. Illa hamimau idgham ma'al ghunnah eh, illa hamimau wa ghassaqan qan, itu ikhfa haqiqi, jaza ma wajib mutasil, lima harakat
jazaa'an wifaqa. Au tu ialah idgham ma'al ghunnah. Okey. Wifaqa ma'iwat. Wifaqa. Dua harakat. Wifaqa. Nak ke atas pun tak apa. Ya. Wifaqa. Ustaz tadi kenapa ustaz ke atas ni ke bawah pula? Boleh belaka. Jaza. Ikut saya. Yang kat rumah tu ikut saya. Jaza. Wifaqa. Ni yang kat rumah ni pun ayah cakap, dengar eh, jangan duk leka pula. Okey. Namanya Hijaz asli. Hijaz asli. Illa, okey, semua sama-sama. Satu, dua, mula. Illa hamimau seterusnya. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Okey, innahum wajibal ghunnah mim mati bertubuh dengan kaf ialah apa? Izhar syafawi . Okey, jelaskan ni innahum kanu la yarjuna hisaba. La dengan la yar, tak mau ni lahjah Arab . Kita kena ikut pelat Arab. La yarjuna hisaba. Okey, apa nama dia ni? Namanya Hijaz jawab ataupun Hijazkar nama dia . Hijazkar. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Okey, kita aplikasikan aplikasikan tarannum dalam tajwid. Kita aplikasikan ataupun kita mempergunakan tarannum dalam tajwid. Sebab itulah kita jangan tajwid ikut tarannum, salah sebenarnya. Taranum ikut tajwid. Jadi yang mana panjang, kita panjangkan, kita golek-golek alunan dia . In apa . In dengung. In kalau tegak innahum kanula. Tak sedap. Innahum ka, tekan situ. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Okey, ikut kat rumah. Satu, dua, mula. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Okey, seterusnya. وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا. Okey, apa nama dia ni? Ni adalah Yaman Hijaz ataupun jawab-jawab ataupun dipanggil juga Hijazkar Kur. وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا. Itu ialah Yaman Hijaz. وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا. Balik kepada Hijaz. Okey. وَكَذَّبُوا. Satu, dua, mula. وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا.
Okey, Kak Long cuba. Wa kadzabu bi ay. Tak boleh lah. Bukan macam ni pun. Wa kadzabu bi ayatina. Patu kizaba. Ha. Macam tu. Ha. Wa kadzabu bi ayatina kizaba wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba. Allah. Ulang lagi. Sekali satu dua mula. Wa kadzabu bi ayatina kizzabu wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba. Okay, Ahmad. Wa kadzabu. Wa kadzabu bi ayatina kizzaban wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba. Tak sabar ni. Abro ni. Bunyilah. Ah bunyi Arab ni. Tak mau kadzabu bi ayatina. Tak mau tu. وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا Boleh. Tadi tak sabar now. Tadi tengok. Tadi tak sabar. Wa kadzabu. Wa kadzabu bi ayatina kidzaban. Wa kadzabu bi ayatina. Tak boleh lah. Tak boleh. Okey abang ah. Wa kadzabu. وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا. Okay, seterusnya. فَذُوقُوا فَلَن نَزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا. Okay, satu, dua, mula. فَذُوقُوا فَلَن نَزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا. Okay, ulang lagi. فَلَن نَزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا. Ha ni abrah tak boleh tak tahulah. فَذُوقُوا
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. Mana tu? Tak, dia suruh dia. Sekali lagi. Bagi lancar. Fadhuqu falan nazidakum illa azaba. Allah. Okey, kita mula berawal. Okey, sama-sama ya. Kat rumah. Belum lagi. Secara personal belum lagi. Seorang-seorang belum baca lagi. Bawa tenang. Dah makan kan? Okey, yang di rumah sama-sama dengan kami . Kita akan ulang lagi . A'udzubillah. 1, 2, mula. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Illa 1, 2, mula. Illa haliman wa ghassaqan jazaa'an wifaqan. Innahum 1, 2, mula. Ada macam-macam variasi . Innahum kanu la yarjuna hisaba. Hisaba. Ya, terpulanglah . Yang mana kita sesuai, kita mampu. Kalau rasa dua-dua boleh, pilih yang mana yang kita suka. Okey. Innahum 1, 2, mula. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. أوكي، أمي نفس. وكا 1, 2, مولا. Mula. Panggilan daripada tuan-tuan dan puan-puan 012-4141-742 . 012-4141-742. Boleh telefon kami sama-sama mendengarkan. Ammar Hijazi, Abro jangan terang sangat suara tu. Okey, nama pun Hijazi, tentu sedap suara lagu Hijaz dia. Okey. Boleh telefon kita Ammar Hijazi, kita nak dengar lagu Hijaz ni. Okey, siapa lagi? Cikgu Siti Rahimah, Zaleha Yahya, Latifah Muhammad. Okey, terima kasih yang bersama dengan kami. Jangan lupa like dan juga share. Okey. Dekat mana tadi? Fadhuqu. Fadhuqu falan. Okey, 1, 2, mula. Fadhuqu falan zidakum illa azaba. Okey, Kak Long seorang. Illa Allah.
Arifah. Itilal. Illa. Illa amiman wa ghassaqan jazaa wifaqa. Allah. Jawab ijaz. Dia tak ada ijaz yang mana. Terus wa kadzabu bi ayatina. Wa kadzabu bi ayatina kadzabu wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba. فَذُوقُوا فَلَن نَّزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا. Okey, Ahmad pula. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kurangkan hidung. Hisabah. Tak. Hisabah. Jangan ke hidung. Innahum kanu la yarjuna hisabah. Ha. Sekali lagi. Nahum kanu. Kan, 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 kan. Tak nak. Kan. Allah.
Okay, Habrul. Sada. Dah tak kau lah. Mangat now. Sabar, sabar. Lepas lu siapa? Habrul. Lepas lu siapa? Ya, bro. Lepas ni abang lah. Abang ada dulu lah. Abang ada kiki lain. Okay, dewasa. Abang apa? Habrul nak dewasa? Tak nak. Tak nak dewasa. Tak nak dewasa. Budak-budak. Ha, budak-budak. Inna illa hamimau. Illa budak sangat. Illa hamimau. Illa hamimau wa ghasla. Betul tu. Betul tu. Betul lah, dia ada dewasa. Illa hami. Ya dia bagus. Amak kacau lah. Okey lah, okey lah. Oh, illa amiman wa ghassaqan jazaa'an wifaqa. Jazai, tak apa jelas. Z, bunyi lebah. Illa illa amiman wa ghassaqan saqan jazaa'an wifaqa. Allah innahum kanu la yarjuna hisaba. Ahsaynahu kitaba. Mari boleh in. Fazuku falan nazidakum illa azaba. Okay abang lah, up sikit. Illa hamiman. Lahau. Leah. Leah. Illa hamiman. Ha ni dia kena apa suara sadu eh. Sadu ke tu? Sadu sangat. Illa hamiman. Illa hamiman wa ghassaqan jazaa'an wifaqan. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Tujuh harakah. Innahum kanu la yarjuna hisaba wa kadzabu bi ayatina. Ha, kita waslah kepada jiharkah. Jiharkah dengan pening. Tak apa lah. Okay, sekali ni. Okay, satu-satu yang tunjuk. Innahum. Tadi key mana? Tutup tinggi sangat. Okay. Innahum kanu kadzabu bi ayatina kidzaba. Okey. Steady man. Buat lo. Tak boleh kita rendah sekarang ni. Innahum kanu la yarjuna hisab.
Okey, jadi ini namanya waslah mumasalah. Waslah mumasalah. Jaharkah apa Hijaz? Jaharkah Hijaz balik. Okey, tunjuk satu-satu ah. Innahum Hijaz. Kanu la yarjuna hisaban. Kanu Jaharkah. وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا. Cuba tengok. Kalau tinggi kita rendah ni. إِنَّهُمْ كَانُوا Itu apa itu? Innahum. Okey, kenalkan sikit eh. Innahum kanu la yarjuna hisaban. Macam rendah sangat je. Itulah tu. Ha? Okay, dah. Innahum. Ayang tu. Ha, ya. Innahum kanu la yarjuna hisaban wa kadzabu bi ayatina kidzaba. Sekali lagi. Innahum. Okey, untuk yang di rumah ni nama waslah al-mumasalah. Saya ulang balik eh. Yang mana nak tulis ruangan komen pun boleh. Innahum Hijaz. Kanu la yarjuna hisaban. Hisaban. Tu adalah Hijaz balik. Kanu la itu adalah jiharkah. Hisaban. Hijaz. Amat ingat amat. Ha? Ingat. Wa kadzabu bi ayatina kidzaba. Okey, ulang balik. Innahum ka innahum ka كذبوا بآياتنا كذابا. Okey, yang ni pula jawab terus. وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا. Wah, okey, kayakan lagi, kayakan lagi. Okey. Ha, ni ramai ni kawan-kawan kita, ashabina min min Arabiyah eh. Min Jaziratil Arabiyah. Ahlan bikum. Wa kull shay'in أحصيناه كتابا فذوقوا
وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. صدق الله العظيم. Okay, terima kasih kepada yang bersama dengan kita pada malam ini. Ha, okay, ha, rancangan kita. Oh, Jasur, كيف حالك؟ كيف حالك Jasur? Min Uzbekistan. Ha, Tashkent. Sah, Tashkent. Ashabi min من أوزبكستان أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Okay, jadi terima kasih kepada yang bersama dengan kita pada malam ini. Jangan lupa kongsi, like, kongsi. Moga-moga program kita pada malam ini mendapat manfaat dan juga mendapat berkat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama sekali, dua intipati ataupun dua yang kita fokuskan pada malam ini, iaitu tajwid dan juga taranum, ya, dan juga satu lagi suara, ya, tajwid, taranum dan suara. Jadi mungkin tuan-tuan dan puan-puan ada perhatikan abror dah berubah, eh. Dulu kita dengar suara dia halus, tinggi, mencecah langit, ha, okey, tapi pada kali ini dia dah makin dewasa, jadi kita kena ubah cara ikut kesesuaian dewasa. Okay, ini ialah perubahan, ya, perubahan yang mana perubahan kita tak boleh nak elakkan. Jadi cara budak macam Ahmad dan yang perempuan ni selalunya memang cara kanak-kanak ataupun budak-budak lah. Okay, yang Abron dengan Ashraf ni dia dewasa, cuma Abron ni masih belum jumpa lagi, eh, masih belum jumpa lagi key suara dia tu yang mana dia telah dewasa. Okay. Okay, terima kasih kepada Latifah Muhammad, Mujid Osman. Siapa lagi? Hanifah, Razlan Bakri, terima kasih sahabat-sahabat semua. Okey, kita insya-Allah pada minggu depan kita akan bersama lagi, kita akan sambung lagi taranum kita, taranum yang lain insya-Allah. Dan jangan lupa tuan-tuan, yang mana pada malam ini baca boleh dengar balik. Dengar balik supaya minggu depan kita nak ulang kaji dah tak susah. Okey, kita tutup kita dengan kala dengan Allah bil Quran. Okey. 1 2 mula. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah itu daripada kelemahan, kesilapan kami sendiri. Kami mohon maaf ke semuanya. Okey, mohon maaf ke semuanya. Maklumlah kita ni manusia biasa, tengah-tengah baca sakit tekak, rasa kata-kata tekak, minum air tu, minta maaflah, ya. Mungkin rasa tak berapa sopan, tak berapa nak beradab depan tuan-tuan, tapi minta maaflah, ya. Sebab ni program pun kami sama santai-santai, tak ada skema-skema, tak ada apa-apa perancangan. Jadi sama-sama kita untuk menanam minat anak-anak kita dalam membaca Al-Quran. Okey, jadi terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.